Dan riwayat daripada Abdul Rahman bin Samurah. Ini nama-nama sahabat Nabi yang hebat-hebat ni. Abdul Rahman bin Samurah. Katanya sabda Nabi SAW. Bagiku, jangan kamu minta jadi wali memerintahkan manusia. Jangan cadang-cadang, jangan teringin. Jangan terhegeh-hegeh. Nak jadi wakil rakyat. Nak jadi pemerintah. Jangan. Doa-doa ni, doa-doa tiap-tiap hari ya Allah, bagilah aku jadi presiden. Kalau tak presiden tak apa sultan. Tu dia. Ah. Minta jadi sultan tu. Ha. Jangan macam tu. Tu macam mana? Jadi hamba yang terbaik. Ah, ha. jadi hamba yang terbaik. Kalau Allah Taala lihat dan Allah Taala ketahui bahawasanya kita layak untuk jadi pemerintah, Allah naikkan kita, insyaAllah Allah, Allah Ta'ala akan pelihara kita. Tapi kalau kita jenis tak layak, tak reti apa, hanya yang ada hati yang busuk, tak reti buat kerja, amanah pun tak, dia tak ada amanah apa dia, khianat. Mampu ke tak mampu, kawi, kawi tu kuat masuk mampu, tak mampu tak mampu bila tak mampu duk minta ya Allah bagilah aku jadi ketua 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 kan jadi ketua darjah pun macam kan jadi pengawas pun main lambat orang tak pengawas tulis nama dia oh dia bagi tu yang tu macam tu pun hang tak lepas macam mana hang nak minta yang ni tapi oleh kerana bersungguh-sungguh dia dalam minta sesuatu yang dia tak mampu Allah nak uji dia bagi ke dia bila bagi kepada dia Allah tak bantu Allah tak bantu ha. lepas tu siapa yang bantu dia? syaitan bantu dia syaitan bantu dia tapi ha. kita tengok di sini ha. jangan kamu minta jadi wali memerintahkan manusia Maka bahawasanya jika diberi akan dia bagi engkau dengan tiada meminta. Bukan kita minta, kita tak mau. Tapi orang nak bagi. Orang nak bagi itu cerita lain. Tapi hamau mau tak? Tak mau. Dengan tiada kita meminta. Kan? Tapi orang nak bagi kat kita. Pasal apa? Mesti ada pasal. Mesti ada pasal. Pasal apa? Pasal kita ni boleh buat kerja. Orang tengok, mampu. Orang tengok ada kemahiran, ada kepakaran. Orang pilih. Tapi kita mahu tak? Bukan itu matlamat. Tak ada nawai tu kita macam tu. Kita buat yang terbaik. Tiba-tiba saja nama kita tercalon. Tak apa? Tak salah. Lepas kita dapat lepas pada tu. Salah tak? Tak salah. Sebab bukan itu matlamat kita. Ditolong Allah akan dikau atasnya. Ah, ha, nampak? Ha, kita buat kerja terbaik. Kita jadi pekerja yang terbaik. Lepas tu bos kita tengok CCTV dia. Dia main cepat ke, dia main lambat, lantak api. Dia bos. Ha, tapi bila dia main, dia buka balik, dia tengok. Awal masuk kerja siapa? Kita. Ha, paling buat kerja banyak siapa? Kita. Paling lambat keluar siapa? Kita. Tak apa banyak sembang? Kita. Tak apa banyak tidur? Kita. Eh. Hey. Last sekali hey. bos panggil dah. Kan? Eh. Huh? Hey. Bahaya. Bos panggil Eh. Hey, bos panggil aku. Ya Allah. Selamatkanlah hamba mu. Ya Allah. Bos panggil. Kan? Huh? Masuk-masuk bilik bos. Bos tanya. Kau nak pergi? Ada bos? saya tak apa, -apa dengar. Minta ya, maaf. Saya tak apa, apa dengar. Kahwin tak lagi. Hmm. lah so, duit tak cukup. Tak lagi. Dah duit pun tak cukup. Jangan fikir masalah duit. Nak kahwin tak? Kahwin nak Tapi tak ada tapi. Esok bawa keluarga pergi rumah. Kan? Nak keluar main. Ui! Kahwin nak bos. Siap jadi saja. Sah, sah apa semua. Bos kata apa? Tak ada bos lah. Eh? Ha? Pak mentua. Pak mentua kata apa? Aku duduk rumah. Ha? pegang. Han pegang kelang. Cik, han pegang kelang. Oh, bos kelang. Contoh. ah ha, begitu. Dan dan jadi bos. Haa, tuan-tuan. Itu -tuan. macam mana? Macam mana apa? Eh, tak boleh lah. Tak boleh. Yang ni lah nama dia. Nama dia apa? Haa. Uh, Orang yang nak kepada uh, jawatan. Bukan dia nak kepada jawatan. Dia kerja macam biasa. Tapi dah takdir dia macam tu. Dia jadi bos tu. Eh. Ha, begitu tuan-tuan. Ha, tapi kalau duk buat khenat itu khenat tapi duk jumpa pula dengan boma apa semua. Ha, lah kali naik dapat jawatan. Pasal apa? Dengan ilmu-ilmu hitam. Segala macam khurafat, syirik sebagainya. Lantak habis. Janji aku dapat tempat di sisi bos ataupun aku jadi ketua maka Allah Taala tak akan bantu dia nak bantu kok mana penuh dengan laknat penuh dengan dosa maksiat ha kalau dapat duit banyak betul soal tak berkat ha, tak berkat kalau ha, dia tidak bertobat tempat duduk dia dalam neraka dan jika diberi akan dia dengan meminta duk minta Jumpa minta, jumpa minta. Uh, Assalamualaikum. Nak minta kan? Ha? Oh, macam mari ha? nak minta. Lah terang-terang abang kat aku, hang nak minta apa? Minta tempat bos. Minta tempat aku dandang kena buang. Hmm. Barulah dia tahu. Minta tempat bos terus. Diserahkan akan dikau kepadanya tapi mungkin pasal apa? Pasal dia nak dia berlakon sandiwara akhirnya jawatan tu dia dapat. Kan? Dia guna kawan-kawan dia kan? Dia gunalah siapa-siapa. Ha yang akhirnya apabila pencalunan nama dia naik dia panggil orang kampung semua. Yang tak pernah main masjid. Nah ni cerita yang tu pun sama. Yang tak pernah main masjid. Tiba-tiba hey orang kampung mana? Ni duduk mana? kata, belakang masjid. Belakang masjid, saya tak biasa tengok. Tapi bila main-main masa pemilihan, pakak main habis. Upah. Kan? Lagi bila sebut nama aku, hampa semua angkat tangan lah. Ha, begitu. Jadi kalau aku menang saja, hampa semua pergi kedai kopi. Pergi kedai kopi. lah kali dapat jawatan pengurusi masjid. Ha, jangan buat macam tu. kan Dah Ustaz, mereka serah kat saya Ustaz. Mereka bagi kat saya, saya akan mahu yang tu. InsyaAllah, Allah jaga. Kan? Ha, tapi kalau duk jenis-jenis, duk upah-upah orang apa semua, angkat tangan tu dia, angkat tangan. Hmm, tak larat kira. Eh. Hmm, lah kira yang tak angkat. <laughs> kira yang tak angkat. Satu, dua, tiga. Aku pun tadi angkat. tak kira aku. Hmm. Itu tak mahu. Kan? Kalau begitu, Allah tak pelihara kita, Allah serah kat kita. Akhirnya boleh jadi tak kerja kita. Tak boleh jadi. Adapun kelebihan adil. Adapun kelebihan adil. Uh, ini tajuk lain. Uh, ini tajuk lain. Kalau lah buku ini disusun. Kalau buku ini disusun uh, dengan susunan yang baru. Uh, dia duduk kat muka surat sebelah. Kan? tapi dia campur sekali. Tak pun tak tahu apa kisah. Tapi ini. kan? tajuk yang cukup menarik kelebihan adil. Sebab apa? Sebab inilah kan, antara perkara yang terpenting kan, dalam dalam soal memerintah ataupun pemerintahan. Kan? Adil. Kalau tak adil, kita boleh faham. Kat sini sudah kita boleh faham apa akan jadi. Apa akan berlaku kalau tak adil. Kan? Kucar kacir. Kan? warak peranda kalau tak adil kan tadilah kita kata contoh-contoh yang ada tadi kan tak adil Hey, eh, dengan Allah taala pun laknat kita tak senang hidup kita dunia jangan dok kata ke akhirat kita boleh senang kan kalau di dunia pun dengan laknat Allah taala tapi kalau adil bukan setakat manusia yang dapat kelebihan adil itu bahkan binatang Ha, ataupun segala yang ada, yang makhluk ada di atas muka bumi ini akan dapat tempias keadilan itu ha. macam-macamlah cerita yang terdahulu yang kita pernah dengar apa yang berlaku pada zaman Omar Abdul Aziz dengan keadilan dia ha. yang ni, eh, cerita-cerita yang pernah juga kita dengar ha, apa yang berlaku pada zaman eh, uh, Imam Mahdi nanti dengan penuh keadilan. Zaman Nabi Isa turun dengan penuh keadilan ha, ketika zaman-zaman yang tersebut. Kita ha. tengok zaman Sayyidina Omar Al-Khattab yang mana Omar Abdul Aziz juga ada kaitan dengan Omar Al-Khattab simbol keadilan. Saya pun tak ingat ada tempat di mana tapi di sebelah barat masa saya mengaji dulu satu pensyarah dia kata lakaran, lakaran tapi bukan macam tu. Mana siapa boleh lukis muka Sayyidina Omar Al-Khattab? Boleh lukis ke? Mana boleh lukis? Ha. Padahal Sayyidina Omar Al-Khattab seorang yang tegas. Bab-bab nak lukis apa semua ni rupa manusia, rupa uh, yang uh, yang bernyawa, tak kira lah manusia ke, binatang ke, suatu yang haram, akan dia biar kan? Ada satu soalan Tanya kepada Kiai Abdullah Sirajuddin Ulama Indonesia uh, Wahai Tuan Guru Adakah gambar Imam Ghazali Gambar Imam Ghazali dekat dekat kitab Ihya Ulumuddin Terjemahan kitab Ihya Ulumuddin Indonesia ada kitab terjemahan Ihya Ulumuddin kan? Dia berjilid-jilid Berjilid-jilid Depan kita tu gambar Imam Ghazali. Kan. Jadi soalan dia, adakah ini gambar Imam Ghazali? Betul-betul ini muka dia. Dia kata apa? Tidak sama sekali. Kan. Tidak sama sekali. Zaman tu siapa yang lukis? Tak pernah kita dengar zaman tu orang lukis. Kalau ada yang lukis, berita tu akan sampai kepada Imam Ghazali. Imam Ghazali akan uh, tentang habis-habisan akan hukum kalau ada tapi tak pernah dengar riwayat yang macam tu. Ha, Kau ada kamera kamera pula zaman bila? Ni Imam Ghazali 500 Hijrah. Kan? Ha, bila buat kamera tu? Dan ambil gambar pada kita lukis mula. Dia kata ni kan adalah khayalan, gambar khayalan. Lah ni bahaya duk lukis-lukis ni. Ni Imam Syafi'i muka macam ni. Imam Malik muka macam ni. Imam Abu Hanifah muka Ambil mana? Ini yang sahabat-sahabat lagi dah. Ini muka Omar Al-Khattab. Ini muka Sayyidina Ali. Keterlaluan. Janganlah, jangan. Melukis yang dia bolehkan. Lukisan pemandangan, bunga, pepohon. Makhluk bernyawa jangan sesekali. Tak boleh. Apatah lagi, lukih pula. Ni insan-insan yang hebat. Kalangan para sahabat, para tabi'in, ulama' muktabar. Buat apa? Dah lah kalau, kalau tak ada gambar. Jadi macam tak lengkap. Jangan-jangan. Hmm, dalam tu isi cerita dia cukup bagus. Dengan dalil, dengan nas tiba-tiba depan kitab tu dia buah muka kawan tu. Tak payah. Lah ustaz, saya kenal ustaz, muka dia uh, macam ni gambar asal dia tapi saya nak lukis, tak boleh juga. Walaupun kita tahu muka sebenar Hasan Al-Banna. Kan? Tahu tak ada muka dia, kita tahu. Bukan orang dulu, orang lah. Tahun 40-an. Tapi kita tahu ada gambar dia. Tak usah lukis. Tak payah lukis. Lah Ustaz macam ulama-ulama besar kita eh. ni Ustaz. Macam mana Ustaz? Ulama-ulama besar kita. Macam Tok Kenali. Buat apa duk lukis muka dia? Kan? Ha, ramai tu. No, duk buat lukisan muka-muka ulama. Jangan buat. Lukis tu. Gambar macam mana Ustaz? Dia pun ambil gambar. Kalau gambar dia. Gambar kereta lain. Ada perbahasan dia. Dekat saya ada satu kitab. Dekat saya ada satu kitab kan sampai kitab itu meraih dapat master kan MA master kan uh, kajian tentang hukum melukis dengan hukum fotografi kan begambaran ha, dengan satu lagi lukisan dua dengan dalil apa semua begitu cuma yang kita nak bagi tahu apa dia yang tak boleh mutlak adalah melukis ha Takat kita ambil gamak, tak ada gamak, tak ada gamak jangan dok khayal. Ada gamak, gamak asal itu bubuh. Jangan gamak asal itu kita tak bubuh, kita ganti dengan lukisan. Ha, ni. Uh, senarai ulama-ulama semenanjung. Kita tengok tu ada sampai 30 muka lukisan semua. Jangan buat. Kan? Kalau dia tahu hukum dia tak akan buat tapi biasanya mungkin tak tahu mungkin kerana kehendak orang dia dia, dia gamak untuk melayan kehendak orang daripada hukum Allah. Itu yang berlaku. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian. Adapun kelebihan adil insya-Allah saya rasa kita tangguh dahulu. Kan tajuk dia jadi muka surat 32 muka surat 32 Baris yang keempat daripada atas tajuknya kelebihan adil. Ha, kita akan sambung kemudian. InsyaAllah kita tengok ha, apa uh, yang Allah Ta'ala uh, sebut tentang adil daripada hadis-hadis Nabi kan, dan orang yang berlaku adil apa pula balasan ke atas mereka lawan dia kalau berlaku zalim. Ha, ni adil lawan dia zalim. Apa pula balasan kepada mereka-mereka mereka yang zalim yang kita lihat melalui hadis-hadis dan juga ayat-ayat Al-Quran, Insya Allah.